Malaysia Airports akan berusaha memastikan penumpang yang menggunakan lapangan terbang itu menikmati perjalanan yang selamat dan lancar ketika tempoh puncak musim perayaan sehingga 10 Jun. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Raja Azmi Raja Nazuddin dalam satu kenyataan menjelaskan lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA dijangka mencatat pergerakan 100,000 penumpang sehari di setiap terminalnya. Sepanjang tempoh itu, peningkatan 3% berbanding tahun lalu. Syarikat penerbangan tempatan di kedua-dua terminal iaitu Terminal Utama KLIA dan KLIA2 menambah lebih 500 penerbangan dalam tempoh itu untuk memenuhi peningkatan jumlah penumpang domestik dan antarabangsa. Semua titik sentuh kritikal dan kemudahan seperti pengurusan trafik, ruang letak kereta, kaunter daftar masuk, tempat pemeriksaan utama, immigration, custom, tandas, metro train dan tuntutan semula bagasi diletakkan di tahap berjaga-jaga dengan penambahan kaki tangan di bahagian tersebut. Katanya penumpang juga boleh memanfaatkan aplikasi mudah alih My Airports untuk membolehkan mereka memandu arah perjalanan dari rumah ke pintu pelepasan dengan lebih cepat. Tempoh puncak itu adalah berikutan cuti perayaan Hari Raya Aidilfitri, Pesta Gawai dan Keamatan serta cuti sekolah.